Bahasa Malaysia teks aktiviti. Bahasa Malaysia teks. Buka muka surat 21, tuliskan hari Isnin dan tarikh 18 hari bulan 10 2021. Suku kata PAPA, PIPA, PIP, POPO, PUPU. P huruf besar, P huruf kecil. Penyu, pulau. PEPNYU, penyu. Lukiskan kotak. PUPU, LAU, lau, pulau. Lukiskan kotak. Pulau ini ada banyak penyu. Tolong lukiskan kotak. Apakah binatang yang terdapat di setiap pulau? Isikan suku kata bagi setiap perkataan. Gambar pertama ialah gambar penyu. So, cikgu nak kamu tuliskan suku kata pe. P-E, pe. Dan gambar kedua adalah gambar kucing. Cikgu nak kamu tulis suku kata ku. K-U, ku. Dan yang ketiga, gambar nuri. Tuliskan suku kata nu. N-U, nu. Keluarkan buku Bahasa Malaysia aktiviti dan buka muka surat 21. Tuliskan hari Isnin dan tarikh 18 hari bulan 10 2021. Pastikan kamu tulis dengan kemas dan cantik. Apakah yang boleh anda cari di gambar ini? Bulatkan jawapan anda. Okey. Cikgu nak kamu tengok gambar ini dengan betul. Dan bulatkan perkataan yang kamu boleh jumpa dalam gambar ini. Cikgu boleh tengok burung. So, cikgu akan bulatkan perkataan burung. Yang lain kamu kena buat sendiri. Lepas bulatkan, tuliskan P huruf besar, P huruf kecil, penyu, pulau. Terima kasih murid-murid. Jumpa lagi.